Banjir kilat yang melanda beberapa kawasan di Shah Alam beransur surut malam tadi. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor memaklumkan keadaan adalah terkawal dan tiada mangsa yang dipindahkan. Banjir berkenaan melanda beberapa kawasan rendah di sekitar Jalan Kebun, Seri Muda serta Kota Kemuning. Air mula melimpah susulan hujan lebat yang berterusan sejak jam 2 petang semalam. Penolong pengarah operasi JBPM Selangor Ahmad Muklis Mohtar berkata, banjir kilat berkenaan sedalam 2 kaki. Antara yang terkesan, rumah jagaan warga emas Bait Al-Mawadah di Jalan Kebun. Video ini dikongsi Lembaga Zakat Selangor di akaun Facebooknya. Air memasuki bilik penghuni di rumah jagaan tersebut. Penghuni terdiri daripada asnaf fakir dan miskin itu dipindahkan ke kem Bumi Jati. Jabatan Meteorologi memaklumkan fasa peralihan monsun ketika ini dijangka berterusan sehingga November depan.